السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري وسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد الحمد لله kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat kita berkumpul lagi pada malam ini. Insya-Allah seperti biasa Rabu malam Kamis kita akan mengambil berkenaan dengan tajuk uh, fi Usul Tafsir eh beberapa fasal dalam usul tafsir. Yang mana kita sampai kali terakhir alhamdulillah kita dah masuk membincangkan berkenaan ijma' dalam tafsir. Dan kita ambil ada tiga persoalan eh. Tiga persoalan Itu, pertama macam mana kita sampai kepada ijma'-ijma' uh, ahli tafsir. Kemudian kedua, kita terangkan agak panjang itu berkenaan dengan ikhtilaf tanawuk dengan ijma' sebab kita kata dalam ikhtilaf tanawuk ada empat jenis tiga jenis tu boleh sebenarnya difahami sebagai ijma' namun begitu para ulama masih tidak mengatakan ijma' kecuali ijma' tu dengan kalimah yang sama sahaja. Mereka ada orang kata semua tu kalimah kalimah tu sama baru orang kata ini ijma'. Ini cara kaedah mereka pada satu masa dahulu lah itu kaedah. Tapi cuma kita boleh fahami daripada kesepakatan mereka tentang pengertian sepatutnya kita kata ijma' jugalah. Ah boleh-boleh jadi eh uh, pasal kita kata istilah tanawuh kan ada empat jenis. Yang pertama, uh, setiap orang daripada ahli tafsir tu menggambar uh, memberikan gambaran tentang pengertian kalimah dengan kalimah masing-masing. Maksud yang dikatakan semua berbeza tetapi semua bermaksud dengan maksud satu. Yang kita sebut itu uh, contoh macam a uh, siratul mustaqim kan walaupun datang kalimah berbeza tapi maksud dia satu. Dan Dalam uh, contoh yang kita ambil itu dia terangkan berkenaan nama-nama Allah Taala yang yang apa yang yang apa yang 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 terbaik lafaz dia berlainan tapi uh, maksud dia satu iaitu Allah Taala sahaja. Tak ada maksud lain. Allah Taala sahaja dia maksudkan daripada nama-nama tersebut. Walaupun maknud, uh, makna al-Ghafar bukan makna ar-Rahim. Ar-Rahim bukan makna yang al-Aziz. So semua sekali benda tersebut nama-nama uh, tadi berbeza tapi maksudnya satu. Uh, kemudian kita kata uh, yang bentuk kedua iaitu ahli tafsir berkenaan dia sebutkan atau didatangkan dengan kesepakatan eh maksud apa nama atau ataupun atau pun atau semua sebut satu contoh daripada makna umum yang didatangkan dari Quran contoh yang kita sebutkan ya eh ataupun naim kan lalu selalu naum anin naim apa naim tadi semua sebut kalimah berbeza tapi maksud dia adalah satu sebab mereka memberikan contoh Okey. Dan yang keempat itu um, Mereka sebutkan dengan lafaz yang hampir sama yang Nombor tiga tu kita kata tak, tak tak dimasukkan dalam masalah ni kerana uh, Dalam masalah ijma' Memang yang yang apa nombor tiga tu ikhtiar Tanawak dia Dalam ayat Quran tu tak ada masalah Tapi kalimah tu memang berbeza langsung Macam as as-asa Datang as as-asa pergi Ataupun kuruk dengan maksud suci Kuruk dengan maksud haid dia totally opposite. Uh, tapi kita kata dalam konteks konteks apa? Uh, usul tafsir ni uh, kalau yang bentuk pertama tu lafaz boleh berlainan tapi tak rosak maksud dalam ayat berkenaan. Macam walaili za as'as. Kalau orang faham as'as -as itu datang atau as'as -as itu pergi demi malam bila ia datang, demi malam bila ia pergi tak ada masalah. Isu sekali okey. Cuma dalam masalah lafaz as'as asal tu tak ada kesepakatan lah kalau kita gunakan kaedah yang ketiga atau bentuk ketiga daripada ikhtilaf tanawu. Okey. Dan itu, yang kita kata apa? yang yang kita, yang, kita bincangkan. Uh, guna yang terakhir kita ambil itu kita kata uh, uh, tafsir dahulu menceritakan ijma' mereka tak naskan ke atas yang ikhtilaf tanawu ni ijma' bahkan mereka sebut ijma' yang soreh saja sebagai dan lafaz Quran dikatakan ijma'. Macam mana akan datang nanti contoh-contoh ijma'. Baik. Okey sekarang ni persoalan. Mas'alatun persoalan. Idza kanatil ayatu tahtamilu aktsara min ma min makna jika sekiranya ayat tersebut berkebaran kalian lebih dari satu makna wa ajma as-salafu ala ba'd hadhihi al-ma'ani al-muhtamilat muhtamalati dan dan telah bersepakat salaf ke atas sebahagian pengertian-pengertian ini katakanlah ayat tu ada kebaran kalian maksud banyak tapi salaf telah bersetuju dengan satu maksud fahal yajuzu tafsirul ayati bima fiha min al-ihtimal as-sahih maka adakah boleh untuk kita tafsirkan ayat dengan apa yang padanya ada kebarangkalian yang sahih. Maksud dia kena juga walaupun salaf tak pernah cakap macam tu. Okey, allazi lam yadhkurhu allazi lam yadhkurhu salafu yang tak disebut oleh salaf. Ni konteks zaman kita sekarang ni. Contoh yang, yang, terbaik kalau kita nak bagi adalah contoh macam fahaman ijazul ilmi dalam al-Quran al-Karim. Bagaimana apa sebahagian daripada fakta-fakta yang disebut dalam al-Quran al-Karim berkenaan dengan Uh, alam semesta Tapi ingat eh, sains bukannya beranak daripada Aristotle Sains <laughs> uh, ni adalah sebenarnya penjelasan fenomena alam Kita tengok macam tu macam cahaya tu keluar Kenapa cahaya tu datang macam ni? Uh, kenapa dia apa kena letak lens? Kalau kita tembak direct dia akan terbalik Macam ni dia buat supaya tegak Semua benda ni kena faham eh Macam kalau kita tengok apa benda-benda macam ni adalah di antara benda kita boleh perhatikan dan kita boleh nilai Dan kita boleh gunakan penilaian kita tadi untuk membantu kita uh, memudahkan hidup. Macam telefon, macam elektrik tadi, kan lintas pada magnet, kemudian jadi suara. Anda faham kan macam ni? Apa telefon tu berfungsi ke tak pernah tahu. Pakai aje. Pakai aje alhamdulillah. <laughs> pakai dengan aku je tak apa. Macam kereta jugaklah. Kan awak pakai mana orang tahu apa, apa, -apa, jadi dekat kereta tu. Banyak orang tak tahu pun. Dia tahu isi minyak aje. Isi minyak hantar kedai, untuk servis Lepas tu nanti Pakai balik Kebanyakan orang macam tu Tapi sebenarnya dalam kita Kita memahami balik Contoh macam aircon Fungsi macam mana Semua benda-benda ni sebenarnya Hasil daripada pemerhatian terhadap Fenomena alam terhadap uh, Pada benda-benda tertentu Bahan tertentu ke uh, Cara haiwan ke Ataupun macam air, air tu Menggelegak ke dan sebagainya Semua tu adalah hasil dia So bila kita kata macam ni uh, Sains sebenarnya Dia adalah terjemahan ataupun penjelasan bagi kita, untuk kita memahami fenomena alam. Kenapa air itu menggelegak? Kenapa kalau kita biarkan air dalam bilik tiba-tiba dia hilang? Kan jin minum. Kan air ni kalau kita biarkan dalam ni, selepas satu masa dia hilang tau. Dia bukan jin minum tau. Tahu kan? Kita tak tahu. Kan ada orang masih lagi Rasa terpersona. Macam ni, kat luar daripada bekas ni kan ada air ada wap air. Datang mana? Tumpah ke? Kita ha, tu faham kan? So basic dia kalau kita perhatikan sebenarnya, benda-benda ni itu maksud sains. Tujuan sains adalah itu. Memerhati, menilai. Ini bukan apa yang dilahirkan oleh Aristotle. Ini jaga-jaga sikit. Ada orang dia kata macam, kalau tak ada Aristotle, tak ada sains. Siapa cakap? Hidup manusia, kincir air dan sebagainya berjalan tanpa ada Aristotle orang masak air Aristotle tak wujud pun sebenarnya ha, apa benda pelik kan Yang, -yang, yang muka alam ni pelik okay. jadi bila bila dia dia faham jadi secara asasnya bila kita perhatikan macam mana tubuh kita berfungsi macam mana apa tumbuhan berfungsi semua ni kadang-kadang boleh membawa pada kita memahami sebahagian perkara yang kadang-kadang salafus soleh tak tahu salafus soleh tak tahu macam mana contoh macam kes apa uh, dan surah an-nahlu Allah oh, Ta'ala sebut tentang macam mana susu terjadi Ni geng-geng apa ya Di rumah ni habis hilang Macam-macam benda jawapan pelik-pelik dia keluar Okay <laughs> Ada seorang kat sini <laughs> Okay Okay Okay, ini contoh contoh kan Okay Dia Sini Kalau nak tahu kan Sebenarnya Bila kita Ni bila kita kaji Ayat Quran datang Dia sebut Ayat tu datang kata apa wa inna lakum fil alami la ibrah sini so, untuk kamu pada binatang ternakan tu ada pengajaran nuskiikum mimma fi butunihi kami beri minum pada kamu daripada apa daripada perut binatang tersebut min baini farsin wa damin daripada ah daripada ini, ayat ni min baini farsin wa damin daripada antara atau pertengahan fars hampas wa damin dan darah kami beri minum kamu labanan susu Kholison yang tulen, yang bersih, yang disaring Sa'iran memuaskan lisharibin Satu masa dulu, sebahagian ahli tafsir menyangka bahawa Dalam perut binatang, ternakan uh, Hampas, darah, tengah-tengah ada susu Sebab ayat tu kena nak faham Sedangkan ayat tak salah pun Ayat tu datang, sekarang ni maksud dia beri minum pada kamu uh, Ada atau awal beri minum pada kamu Daripada Hampas Bahan susu tu dibawa keluar Masuk dalam darah Dan daripada dalam darah Dimasukkan Keluar Dikeluarkan bahan susu uh, ke, Kepada susu Mana dalam kantung susu Akan disaring Dan disaring first Daripada intestine Masuk Bahan susu tadi Masuk dalam darah Kemudian disaring pula Dekat kantung susu Daripada darah tadi Keluar susu Susu ni sebenarnya jus rumput tu tak Susu ni Saya lembu makan apa? Rumput kan? Okey Susu adalah jus rumput Tapi ada bau rumput Ada warna rumput? Ha, okay. Tapi bahan tadi Sebenarnya disaring dia dua kali First saringan daripada Darah Second saringan daripada uh, so First saringan daripada hampas Yang di yang apa, makanan apa, binatang tersebut Lepas di, dihadamkan di Dibawa masuk dalam darah Second saringan dalam kantung susu Dikeluarkan Daripada darah masuk dalam kantung susu So kefahaman ni sebenarnya kalau kita tak ada ah, mikroskop Tak tahu tentang kitaran darah Tak tahu sistem penghadaman Kita tak tahu macam mana susu jadi Tahu-tahu ada je Susu banyak, susu apa? Susu mangga ni kan lah kita dapat rezeki Semua so, tak ada beri rezeki pada orang yang, infak pada, pada kita uh, apa, Banyak lagi, amin okay. So jadi maksud dia saringan-saringan Sedangkan ikut zaman dulu kalau kita baca Di antara hampas darah susu hampas darah susu dalam perut. Dia belah tak nampak macam tu. Belah-belah eh mana ada. Dan bahkan binatang macam lembu contohnya kan. Ini siapa yang biasa apa apa musim korban ni ha, patut belajar. Lembu adalah binatang yang ada empat perut. Binatang yang boleh menukarkan protein tumbuhan jadi protein haiwan. Kalau awak makan rumput tak jadi apa. So awak tak ada perut macam lembu. Bukan bodoh tak Bukan perut tu bodoh Dengar Lembu dia ada empat perut Bila dia makan Lembu eh Okay ni tengok proses lembu makan Bila dia makan-makan rumput Rumput akan pergi pada First kali perut dia rumen Perut besar Yang perut yang kensal tu Perut besar tu kan Yang yang besar sekali yang Bila buat kita belah-belah Nampak perut Nampak apa Nampak rumput-rumput Ha kan Okay tu rumen <laughs> Perut tu Sebenarnya, okay, kenapa lembu pendudukan perut ni? Perut besar tu perut di mana Rumput-rumput uh, tadi dicampurkan dengan Air uh, liur sebagainya Dan bakteria dalam tu Bakteria tu yang uraikan Protein tumbuhan Jadi protein haiwan Kalau kita makan tak guna Lembu makan jadi Binatang-binatang macam arnab ke Binatang yang ada empat perut Unta Dia ada empat perut Dia ada satu Kita, perut kita dua je Usus besar, usus kecil dia tak ada empat usus yang sebelum usus kecil Faham tak? So bila lepas masuk sini Dia dah bercampur dengan bakteria-bakteria Dia usus-usus yang penampayan berlaku Fermentation berlaku Dia muntahkan balik tau Lintas sini Masuk uh, ni apa, retulum, apa retikulum Perut kedua Kemudian dia Muntahkan ke mulut Telan balik Sebab tu Minatang macam lembu Atau arnak Perasan tak ada asyik mengunyah tak ada pun dia kunyah. Mulut dia gerak-gerak. Sebab dia muntahkan balik daripada perut kedua masuk perut ketiga. Ha, perut ketiga yang kita panggil perut, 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 kitab. Ha, perut kitab. Ha, masuk situ. Kemudian baru keluar ke pada perut yang ni. Abang masuk. Kemudian baru masuk intestin. Kat sini lah baru nutrisi rumput tadi masuk dan darah. Yang masuk tu macam nak tengok kan tempat masuk dia. Macam ni kan. Ini perut manusia lah dia ada rambut halus kat belakang tu ni kan perut tu perut, perut kecil perut usus kecil kan kalau kita besarkan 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 kat dalam tu ada rambut yang rambut tadi celah-celah lubang tu lah masuknya nutrisi tadi ke dalam darah dari situ boleh dihantar ke seluruh badan sangat rumit sebenarnya kan Lepas tu ada orang tipu kata makan-makan lemak nanti tersumbat salun darah. Awak gila ke? Pasal benda tu masuk dalam badan kita dihadamkan dulu baru masuk dalam Intestin kita Bukan termasuk kat jantung kita Makan-makan tersangkut -makan kat jantung Mana boleh Kalau ada saya teringat sekali tu Ada nurse mana Bukan nurse kot Tahu Orang kata orang kesihatan Waktu tu kita orang pergi Nak pergi umrah Dia bagi Taklimat kepada Bakal apa, orang pergi umrah Pakcik-pakcik jangan makan roti -roti Tengok roti-roti ni Tengok roti ni kan Perasan tak kalau kita masak, kita uli roti Melekat-lekat Dekat tepi apa Tepi besen tu ha, Macam tu lah roti tu makan Tak masak Masuk perut Melekat kat perut Aku macam hal makcik ni Sewe lah <laughs> tu Selama je dia kelentong Baca-baca tu You go you go kan Nah ini benda, benda, benda orang tak, Orang tak boleh kelentong tu tak ha, Sepatutnya lah kan. Tapi okey Tapi Kalau kita faham kan balik Pada sudut sal, apa Orang-orang terdahulu Pasal tak sampai lagi Apa yang orang Fikirkan Uh, pada binatang tadi dan pada bahasa pun sebenarnya dalam bahasa dia tak salah pun cuma kita ni nak belah perut binatang tak tahu macam mana cara susu jadi selalu so, sekali terbayanglah hampas susu darah atau hampas susu darah dalam perut sebenarnya bukan macam tu pun bahkan maksud ayat tu adalah diambil bahan susu daripada hampas masuk dalam darah Kemudian dihantar pula daripada darah tadi pergi kantung susu disaring dekat situ pula. Faham? Ha, ini contoh macam mana sains penjelasan tadi Al-Quran ni sangat bertepatan dengan maksud sains tadi. Bila orang tu salah interpret dia akan larilah. Dan kita tak kita tak kita bukan mengatakan kat sini yang salah persoalan tak reti kita pandai. Dia sebenarnya realiti dia adalah seperti kita tutup lampu bilik ni, kita suruh profesor paling pandai daripada Universiti Malaysia, suruh terangkan apa dalam bilik ni. Tapi tutup lampu. Dia pegang-pegang, dia raba-raba, dia cakap dalam bilik ni ada ni, ada ni, ada ni, ada ni. Tapi, kita akan dengarlah kesilapan berlaku. Pasal lampu tutup. Tapi bila kita buka lampu, suruh budak kecil, umur lima tahun, bercakap apa dia nampak dalam bilik. Budak tu akan dapat jawab lebih tepat, betul tak? Sebab dia nampak semua sekali pasal lampunya ada Beza hanyalah pada masalah apa masalah suasana berbeza. Pada zaman para apa apa salafus eh, benda ni tu tak nampak. Diorang ada diberikan oleh, oleh Allah Taala cara lain untuk beriman. Benda lain sebagai sandaran. Zaman kita Allah Taala berikan dengan suasana terbuka lampu, kita akan nampak benda tadi. itu ha, contoh. Jadi dalam kes ni bila mana apa yang difahami uh, oleh kita tidak bertembung dengan ijma' mereka eh. Kalau pendapat saja memang semua orang ada pendapat. Kes dia adalah ijma'. Ijma' ke tidak? Dan alhamdulillah benda macam ni tak, tak ada ijma'. Macam tadi kes tentang hampas susu darah tu bukan ijma'. Bukan ijma'. Di saat dikatakan salafus soleh untuk mengatakan bahawa itu pendapat mereka. Demikian juga macam kes apa ayat 30 surah surah apa surah um, al-anbiya'. Bila kata Awalam yara alladhina kafaru Tak melihatkan orang kafir Annas samawatul arda Bawah langit dan bumi Kanata Kedua-duanya Langit-langit Seluruh langit dan bumi Dahulunya Ratkan bertaut Fafatak kena humah Kami pisahkan ia ke okay, words Kami pisahkan ia tu Kan pisahkan ia Timbul masalah Sebahagian salaf kata Pisahkan bumi dengan tumbuhan Pisahkan langit dengan hujan Tapi Alhamdulillah saya ulang ni. Alhamdulillah ia bukan ijma' Bila kita faham langit dan bumi ni asal yang satu kemudian dipisahkan yang membawa kepada kita faham memang memang pasal punca ni sebab langit ni dan bumi ni kita dapati dia sangat expanding. Universe ni sedang berkembang. So kalau kita reverse balik, reverse balik, reverse balik ha, sampai pada keadaan dia tak dia satu titik saja. Tu itu tajuk asal kenapa anda dengar the big bang theory tu pasal diorang dapati bintang-bintang ni semua sekali sedang lari daripada satu sama lain. Bukan statik. Bukan diam aja. So dekat sini faham eh? So dalam salaf ada pendapat tentang belah bumi dengan tumbuhan, belah langit dengan pisahkan langit dengan hujan. Tapi problem dia dalam ayat berkenaan as-samawat plural. Dia bukan sama' saja. So jadi kalau ada kata datang pada kita pengertian tentang satunya alam ni dipisahkan, dikembangkan alam ini. So, tak ada masalah dekat situ. Ha, kena faham eh? Ini kita nak, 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 persoalkan. Kalau sekiranya ada ijma' kita boleh tak ada pendapat lain. Sekarang ni pada benda-benda saya contohkan tadi dan surah An-Nahl tadi ke atau surah Al-Anbiya tadi dia tak ada kesepakatan. Tak ada ijma'. Ni ini tajuk kalau ada ijma' boleh tak kita buat pendapat lain? Dikatakan konsabak menjawab ala hadhil masalati fitambihathi ala tafsir sahabati wat-tabiin. telah berlalu jawapan terhadap persoalan ini pada peringatan-peringatan terhadap tafsir sahabat dan juga tafsir para tabiin. Yang kita uh, ada jawab dulu macam eh. Bincangkan ketika mana uh, tajuk tafsir uh, tabiin. Tafsir sahabat dan tabiin kita ada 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 ni. Ya yeah, bukan bahasa Depan sikit Ok Nombor 6 tu Ni apa terlepas ke? Ha dah siap Ok nombor 6 Tengok nombor 6 eh Hari tu kita bincangkan Ketika peringatan tentang tafsir sahabat dan tabi'in eh kita ada nombor enam kita ambil ada tu. Hal yajuzu ihdasu qawlin ba'da ijma'ihim ala qawlin fil ayati amla. Adakah harus untuk kita mengadakan satu pendapat sesudah kesepakatan mereka di atas satu pendapat pada satu ayat ataupun tidak. Ada kata kat sini fil mas'alati tafsilun. Dalam persoalan ini ada perincian. Dia kata in kana al qawlu al jika sekiranya pendapat yang diadakan tu yang baru tu yang kita reka tu mudadan liqaulihim bertentangan dengan kata-kata mereka fa huma madudun la ghayru maqbulin maka ia tertolak tidak diterima kalau semua dah para sahabat ijmak dengan pengertian tersebut maka kita bawa pendapat baru yang bertentangan dengan apa mereka nyatakan maka ia adalah tertolak sama sekali wa in kana ghayru mudadin Baltah tamihul ayatu. Tapi kalau kiranya ia tak bertentangan. Bahkan berkebaran kalian maksud ayat tu sedemikian. Fa'innahu yukbalu ia diterima. Li'annahu laisa mukhalifan lahum fil qawli. Dia tak jadi bercanggahan terhadap ijma' mereka. Wasiyati zikru qa'idati fil mahadhal maudu' dan akan datang nanti ka'idah pada maudu' tajuk ini. So kita apa, remind balik ke situ. Eh. Dia, dia ada masalah perincian. Bukannya kita terus tolak atau terus terima. Okay, bukan boleh terus. Sebab pada, pada, pada asalnya kerana uh, Ijma' para sahabat ni adalah diterima Cuma soalan sekarang ni kalau dia kata ada benda yang Dikandung oleh ayat tadi Tapi mereka tak cakap mana ayat tu boleh difahami sedemikian Tapi kita kena tengok Bertentangan tak dengan apa dia cakap Kalau bertentangan Maka tak boleh Kalau dia tidak bertentangan Maka dikatakan kat sini Maka ia tidak ada masalah ya, dia, dia tak ada masalah Baik Baik Wa annahu dia kata apa? Uh, dia kata telah diterangkan wa annahu idza kana sumani sahihatun sahihatan jika sekiranya pengertian dia adalah sahih wa tahtamiluha al ayatu dan di, dia berkebanan kalian ia ayat berkenaan. Ayat itu memang ada kebanan kalian maksud itu. Jaza tafsiru biha harus untuk tafsir dengannya. Jadi kuat tak? Lah tadi. Tak kuat sebab apa? Tadi macam slow. Betul sekarang jadi kuat. Ah oh, ya ke? Liannaha la takun munakidatan li ijma'ihim. Kerana ia tidak bertentangan dengan ijma' mereka. Ni ha, mikrofon. Tadi saya macam kena jerit kuat sikit. Ni macam, ha, okey. Oh, ya ke? Injin panas. Oh, injin saya. Okey. Letih jerit. Ni. Okay, dia ada kata apa dia kata dia tak bertentangan dengan ijmak mereka. Okey, wala yulzamu min adami zikrihim iyaha ada muqabulihim ilaha okay. dan tidak dimestikan ketiadaan sebutan mereka akan pengertian itu ketiadaan penerimaan mereka terhadapnya sebab tajuk ulang balik tak ada bertentangan maksudnya contohlah macam naim yang dikatakan dalam uh, tajuk datus alun yauma idzin anin naim katakanlah mereka semua bersepakat kata makan minum tapi pengertian Iman Hidayah Allah Ta'ala Islam Kan juga Tidak bertentangan untuk nikmat yang Allah Ta'ala akan tanya Percakapan Pendengaran Kalau orang tu unik oh, sebut satu ni sebut, Katakanlah Sahabat sebut ringkil eh, daripada mereka Satu perkataan Jadi Naim Dalam kisah tersebut Katakanlah disebut tentang tajuk uh, Makanan Makanan Katakan eh tapi kita yang ni datang ulama kemudian kata uh, Islam dan iman yang seorang kata penglihatan pendengaran. Ha uh, ini kata uh, keupayaan untuk untuk berfikir. Semua sekali itu akan jadi tidak bertentangan sebab dia balik-balik pada asal uh, lafaz yang ditafsirkan tadi dia mempunyai pengertian umum. Sedangkan tafsiran yang dibuat oleh orang yang menafsirkan semua menyebut contoh bagi yang umum tadi. Uh, katakanlah para sahabat setuju dengan satu maksud soalan dia kalau dia kata maksud tu ada lagi yang lain boleh tak kita kata bahawa yang lain tu tak salah ha, itu tajuk dia kalau bertentangan dia tak boleh lah kalau bertentangan tak boleh ok baik ok tanbihah tu haulal ijmal uh, fit tafsir peringatan uh, peringatan dekat sini eh kita kena ingat berkenaan dengan uh, sifat keseluruhan dalam tafsir haulal ijmal eh. kita kita buat kesimpulan dan tafsir pertama yahki ba'dul ba mufassirin ijma'an akan menceritakan sebahagian ahli tafsir ijma' fi lafzin min al ayati la yataqa'u fihi khilafun la yataqa'u fihi khilafun kesepakatan pada satu lafaz yang tidak dijangkakan padanya sebarang khilaf wa dan itu li shiddati dhuhuril makna itu adalah kerana sangat nyata makna dia okey sangat nyata makna dia Kakaulihi ta'ala Sesungguhnya Allah ta'ala Dalam surah Al-An'am Ayat 154 Okay, Allah Ta'ala nyatakan Thumma atayna Musa al-kitab Ini kami berikan Musa Kitab Kala Syangkiti Syangkiti Muhammad Amin Syangkiti Pengarang kita Adwa Bayan Dia orang zaman kita Tahun lima an Jadi hidup eh So tajuk dia Dia cakap Dia kata apa Al-kitabu kitab yang dalam ayat ni ayat surah uh, surah surah al-an'am 154 ni dia kata huwa tawratu bil ijma ia ada taurat dengan kesepakatan memang Musa dapat kitab lain tak ha. tak ada kan mungkin ada orang kata tapi Musa suhuf kau suhuf kan suhuf Ibrahim dan suhuf Musa so kat sini sebut kami berikan Musa kitab kitab boleh kata disepakati oleh semua para ulama Taurat tak ada lain diberi pada Musa alaihi ya, salam eh ini kena faham jadi so, bila dia kata macam ulama kemudian dia boleh juga cakap macam tu pasal tak ada maksud lain tak ada maksud lain untuk kalimah kitab untuk Musa kalau furqan ada beza furqan wa idh atayna Musa al-kitaba wal furqana la'an lakum tahtadun Ingatlah tak kala mana kami beri kamu kitab uh, kami berikan Musa kitab dan furqan. Moga-moga kamu akan mendapat petunjuk, jumpa geng-geng sesat, uh, macam kahal kazab, uh, apa apa Quran apa Quran apa uh, jemaah Quran Malaysia. Dia kata Quran tu uh, furqan tu Quran lah. So Musa dapat Quran, Muhammad dapat Quran juga dia kata. <laughs> ha ni ni contohlah furqan. Ha jadi kat situ furqan kalau kitab confirm dua orang akan setuju Taurat tapi bila furqan, mungkin ada peraturan akan ada kata itu adalah apa undang-undang. Wallahu alam. Yang pentingnya yang mana macam yang sangat jelas macam kitab ni semua sekali akan berkata ah, ini semua satu je ijmak. Wa Taurat bil ijmak. Okey. Wa fi qawlihi dan pada firman Allah Taala dan suratul baqarah 127. Allah Taala nyatakan wa idh yarfa ibrahimul qawaida minal baiti. Dengan tak kala mana mengangkat Ibrahim akan asas binaan pada bait. Qala Ibnu Atiyah, Ibnu Atiyah dan tafsir beliau, al-baitu al-Ka'batu bil ijma'. Bait yang dimaksudkan yang Allah yang Ibrahim bina angkat bersama anaknya Ismail adalah Ka'bah Ijma' eh, ini sepakat. Sebab sebab nyata sangat. Tak ada sebarang kekeliruan dekat situ untuk kita kata eh, mungkin maksud lain. Tak ada. Tak ada ruang. Tak ada ruang untuk dilihat selain daripada itu. Faham eh? Jadi segala keseluruhan ijma macam ni kita boleh jumpalah. Okey, kedua Yazkurul mufassiruna ijma'atin ghairu dakhilatin fi ta'wil ayati wa Kita kena faham juga dalam dan tajuk ijma ni ada ijma-ijma yang disebut oleh al-tafsir tidak masuk dalam penjelasan ayat dan juga petafsirannya Tak masuk dalam ta'wil ayat dan tafsiran ayat kal ijma'atil fiqhiyati seperti kesepakatan atau ijma' dalam fiqh hukum fiqh disebut oleh ahli tafsir itu bukan ijma' tafsir yang kita kehendaki aw ijma'in aw ijma' ala masail min ulum quran ataupun kesepakatan mereka terhadap persoalan-persoalan dalam, dalam dalam ulum quran ilmu-ilmu quran kamaki surati wal madani wa bani wa madani wa madaniyah iha seperti makinya surah satu surah ataupun madaninya surah berkenaan. Ha, ini kadang dia sebut semua sepakat surah ni adalah madani. Semua sepakat surah ni maki. Okay, ini ijma' juga tapi ijma' ni bukan berkaitan dengan pengertian ayat. Wa adadil ay serta bilangan ayat. Macam Al-Baqarah Al alba al al fatihah di asabul masani tujuh yang diulang-ulang nama di antara nama dia. So al fatihah mereka kata ijma' ayat dia tujuh. Cuma bila kita tanya mana tujuh tersebut? Ah ha, dia akan ada persoalan. Tapi kita, semua setuju. Ijma' eh, berkenaan dengan Al-Fatihah ayat dia tujuh. Ha, cuma mana yang tujuh berkenaan? Kalau kita buka apa Rasam Osmani, Bismillah tu nombor satu. Kalau kita buka Quran Majid yang ceritakan India, uh, Alhamdulillah tu nombor satu. Bismillah bukan. Dia letak mana? Nombor enam. Nombor enam kat mana? Al-Ladhi uh, uh Al alaihim letak nombor enam. Ketua Qairul alaihim Ha, so jadi mas masalah diorang sepakat tujuh ayat. Okay, ini, ini contohlah kesepakatan dan bilangan ayat. Wahadihi dan ini kata Syekh Musa Al-Tayyar. Ghairu dakhilatin fi maudhu' al ijma fi tafsir Tidak masuk dalam tajuk ijma' dalam tafsir. Kenapa? Li'anna al-murad al-ijma' ala tafsiri al-fazil ayati wa ma'aniha. Kerana yang kena kini ijma' yang kita duduk sibuk bincangkan ni adalah kesepakatan ijma' di atas tafsiran lafaz ayat dan maknanya. Orang sepakat tentang lafaz ayat dan makna lafaz ni apa apa lafaz dia apa makna dia pengertian lafaz lafaz ayat itu yang kita maksudkan bila kita kata ijma dan tafsir bukan masalah hukum bukan masalah pengertian apa bukan masalah apa masalah masalah apa fik bukan masalah lain kita masalah kalimah yang digunakan yang diletakkan ataupun maksud ayat ini atau tuju pada siapa atau ayat ni sebab turun dia sebab turun dia apa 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 berkaitan dengan siapa pasal berkaitan dengan makna apa apa yang berkaitan dengan makna tapi sebenarnya maki madani tadi pun kadang-kadang ada juga mempengaruhi macam ijmak fik kan itu mempengaruhi maksud dia semua orang faham ayat ni maksud sekian bukan maksud lain okey semua macam dikatakan kat lah kalau ijma' uh, ijmak fik tadi bukanlah ijmak dalam tafsir tafsir pasal tafsir maksud dia adalah penjelasan kalimah dan ayat-ayat al-Quran penjelasan kalimah dan ayat-ayat lafaz-lafaz dan ayat-ayat Al-Quran. Itu sebab uh, dikata yang lain-lain itu tak masuk dalam ijma' tafsir. Okey, baik. Ketiga. Dikata, Mimma yujdaru at-tanbihu alaihi. Di antara perkara yang harus untuk diperingatkan terhadapnya. Anal ijma'a inda ba'dihim. Bahawa kesepakatan atau ijma' di sisi sebahagian mereka itu ahli tafsir. Wattifakul aksaru. Ialah kesepakatan majoriti. Bukannya tak ada orang canggah. Tapi kesepakatan majoriti. Kan Ibn Jarir, macam Ibn Jarir At-Tabari, dia punya mazhab dia macam tu. Kefahaman dia ijma' adalah majoriti. Waliza, kerana ini, yantabihu li mazhabil haqil, yuntabahu li mazhabil haqil ijma' kena di, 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 diperhatikan kena diperhatikan dijaga-jaga di dia ada jaga jaga-jaga terhadap mazhab si pencerita ijma' tu. Fil ijma' pada ijma'. Kena tengok mazhab dia apa. Kalau mazhab dia pegangan dia, ramai tu dah ijma'. Ataupun kalau sekiranya berapa orang kata, kata dah jadi ijma'. Ha, maka, kita tak boleh, tak boleh kita, kita kata ijma' sebab dia kata. Kita kena check lagi. Dan balik pada asal kita, bila tajuk ijma' ni penting. Macam kita kata, kita nak pastikan uh, bahawa uh, diletakkan tafsiran Al-Quran pada se tepat-tepat atau sebenar-benar uh, bentuk tafsiran. Dan kemudian bila kita tahu dia ijma' tak boleh kita canggah langsung. Tak boleh canggah. Kalau kita canggah dia masalah sebab benda ni macam balik pada hukum fik juga lah. Tapi kita, kita boleh kita boleh uh, untuk ada pendapat ketiga keempat dan masalah. Bertajuk bila dalam konteks ni macam kadang-kadang ada orang dia sangka bahawa ada percanggahan itu adalah dalil dia tak tak ikut pun tak apa. Benda tu bukan dalil eh. Khilaf yang berlaku di antara para ulama, ia bukan dalil untuk anda boleh pilih suka hati awak. Bila anda fikir apa yang anda suka anda pilih tak boleh. Sebab anda masih terikat dengan masalah pastikan pendapat dia betul atau salah. Check balik apa dalil dia? Apa sandaran dia? Sebab itu Allah Taala bagi kita akal untuk kita menilai. Betul tak sebut dalam Quran dan surah Israq, kau tanya kan? Uh, wala takfu ma laysa ilm yang kamu ikuti apa kamu tak ada ilmu mengenainya ayat 36 inna sam'a pendengaran itu wal basara penglihatan itu wal fuad at, hati atau akal kullu ulaika kana anu masula semua itu mengenainya akan ditanya Kau tak boleh ikut benda tanpa tahu itu lebihnya apa lebihnya kita dia berbanding dengan makhluk lain sebab tu kita dipertanggungjawabkan dengan pilihan kita jika tidak orang semua macam nak salah apa dah bapak dia macam tu nak salah apa masyarakat dia macam tu semua orang akan gunakan alasan majoriti sebagai sebab untuk kita boleh sesat. semua orang terima. Takkan kita nak tolak? ah, ha, habis lah. Sebab so majoriti dia bukan tajuk itu. Sebab kita tu kita ada akal untuk menilai benar atau tidak apa yang dikatakan tentang satu perkara. Bukan kita kata ada orang cakap boleh, boleh lah kot. Ha, tak boleh itu. Itu bukan kaedah yang sepatutnya ada pada alis sunnah. Itu kena, ingat balik, apa, revise balik. Apa kelas pengajian kita? Tatabuk urus mencari-cari kelonggaran. Tu buat daurah kot lama kat kita buat baca kitab sampai habis. Kan? Tatabuk urus mencari-cari kelonggaran. Ni banyak orang tak faham bab ni. Dia bila ada khilaf je, dia terus macam kalau dia khilaf aku boleh pilih suka hati aku. tak boleh macam tu. Ah. Aku telah kata ada banyak lagi kitab tu. Okey. Sepaham eh? Jadi asas pertama kat sini kena jaga. Jadi bila orang tu kata ijmak, kita kena pastikan mazhab dia macam mana. Bah, ada orang. Dia, dia sini. Kadang-kadang kita belajar fake kan? Kitab fake. Banyak orang karang kitab sebenarnya. Tapi kadang-kadang ada kitab. Uh, kita tak jadikan rujukan. Saya pernah tanya syekh saya. Saya kata kenapa orang tak ambil kitab ni? Kitab ni besar, hebat. Kenapa orang masih lagi contoh macam fiqah perbandingan masih lagi rujuk al-Mughni uh, kitab-kitab majmu' syarah muhadha Iman Nawawi walaupun tak, tak complete kenapa kitab-kitab ini dijadikan sandaran istizkar Ibn al-Bar Kenapa yang lain tak diambil? Pasal ada orang dekat lain karang juga. Jadi guru saya kata, kadang-kadang yang lain-lain ni dinukilkan pendapat kata mazhab Hanafi kata begini tapi tak betul. Dia kata mazhab Syafi'i tapi tak betul. Jadi dalam banyak-banyak yang dinukilkan ni antara yang paling dipercayai contoh macam Imam uh, Abdul al Abdul Rahman Al-Maqdasi pengarang kitab Mughni Ibnu Ibn, apa Ibn, Ibnu Ibn Qudamah Al-Maqdasi dia punya nukilan tu tepat. Bila dia kata ada ada. Bila dia cakap benda tu apa benda tu adalah sekian-sekian memang macam tu. Kita buka kitab kita kita mazhab tadi jumpa sebiji macam dikatakan. So dia memudahkan kita daripada kena buka banyak kitab. Ha, jadi kadang-kadang macam ni di kenapa kitab dia terpilih banding yang lain. Kalau kita kata macam kitab ada adalah kitab yang yang ter, terbaru kan. Jadi kata fik Islam tuh Yang pengarang dia yang meninggal rahimahullah. Dia Syria, guru saya pun Syria juga. Dia kata kenapa tak baca Dia kata, e Adalah sikit dia kata <laughs> Dia cakap macam tak Macam bab nukilan kadang Bab nukilan tu kadang Tidak seumpama yang uh, Yang dulu uh, Sebab tu kena faham Bila orang tu Dia punya cara dia punya cakap Cara dia Menukilkan Kita kena faham Apa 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 dia punya pegangan Apa dia punya Cara Supaya kita tak silap Macam ni kah Bab ijma' Kalau kata uh, Ahli tafsir tadi Dia Majoriti berapa orang yang, dia, yang dikenal ni kata Dia anggap ijma' Ada, ijmak. ada. Macam Ibn Jarrah Tabari Sebab tu kena tahu Kita nak kata ijma' atau tidak Kita kena faham dia punya mazhab okay. Masuk uh, dulu Ijma'at ha, Kita bawakan Sebahagian daripada ijma'-ijma' -ijma okay, Ini yang sebagai ijma' contoh Yang kita boleh bawakan kat sini Dia kata Pertama Fikaulihi Ta'ala Pertama dalam film Allah Ta'ala Surat Al-Baqarah ayat nombor dua Orang tak nyatakan Qala bin Nabi Hatim Bila orang tak nyatakan La Raibafih Surat Al-Baqarah ayat kedua La Raibah fihi raiba fihi tiada keraguan ke okay. qala ibn abi hatim berkata, ibn abi hatim ibn abi hatim berkata ar raibu asyakku raib tu maksud dia adalah syak fi hadzal harfi pada bacaan ini pada huruf ini okey fi fi wa laysa fi hadzal harf ikhtilafun bainal mufassirin tiada dia kata pada bacaan ini pada pada suatu baqarah ayat ni tidak ada pada ayat ni sebarang percanggahan di antara ahli tafsir. Yang ini ar-raibu asyaku. Tak ada orang bawa pengertian selain itu. Walaupun kita tahu bahasa dalam bahasa Arab, dengan satu kalimah boleh ada makna yang berbeza-beza. Tapi dekat sini semua sepakat maksud dengan raib itu adalah syak. Tak ada tak ada siapa cakap lain. Ha, ini contoh Ibn Abi Hatim kata. Contoh lain dia kata, kedua, qauluhu ta'ala. Firman Allah Ta'ala, dan surah Al-Baqarah ayat 268. 268 Allah asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Syaitan menjanjikan kalian kefakiran dan merintahkan kamu dengan perkara-perkara keji. Okey, word perkara keji ni kalau kita bawa dekat ayat lain, ayat lain, tempat lain boleh masuk dengan zina. Boleh masuk dengan segala perbuatan yang tak elok dari segi akhlak. Tapi dalam ayat ni, konteks ayat ni yang berkaitan dengan masalah infak qala ibn qayyim kata ibn qayyim al fahsha'u okey dalam ayat ni dalam ini huwa bukhlu bi ijma'an huwa al bukhlu ijma'an dia adalah kebakhilan secara kesepakatan semua setuju sebab ayat ni bukan bawa kepada tajuk lain tengah dalam bincang tentang tajuk infak so fahsha' ini maksudkan akhlak keji yang ni maksudkan sini bukan cium perempuan bukan skodeng bukan bukan zina bukan bukan bukan, bukan. tapi balik kepada kebakhilan. Ha ni contoh. So dalam ayat ni awak jangan cari lain lah Syait Fahsyak ni macam ni syaitan. Pasal ayat ni tentang tajuk apa? Syaitan janji kamu kefakiran. Kalau kamu kamu infak nanti kamu miskin. Keluar duit nanti duit tak ada. Ha, dan dia perintah kamu untuk apa? Fahsyak yang ni bakhil. Ha bahil, eh. Okey. So faham kat situ kena pengertian, maknaan. Okey. Ketiga fi qawlihi ta'ala pada firman ta'ala la tadri itu suratul uh, suratul baqarah eh suratul talak suratul talak ayat, ayat pertama ni berkenaan dengan bila uh, suami isteri yang bercerai dalam cerai boleh rujuk mereka mesti tinggal rumah yang sama dan tempoh iddah Bahkan suami tak boleh keluarkan wanita tadi daripada rumah tersebut. Kan, kan jadi bila Allah Ta'ala sebutkan tentang perkara tadi, perkenaan, uh, ujung ayat tu Allah Taala kata kan la tukhrijuhu min buyutihin yang kamu keluar mereka daripada rumah mereka okay. jadi jadi bila Allah Taala kata jangan keluarkan dan Allah Taala sambung hujung tu la tadri engkau tak tahu la anallahu yuhrisu ba'da zalika la anallaha yuhrisu ba'da zalika amra barangkali Allah Taala akan adakan Uh, sesud sesudah itu Sesudah perceraian itu berlaku Dalam iddah berkenaan sesuatu perkara. Apakah perkara tersebut? Qala Mawardi berkata Al-Mawardi, yakni raj'atu. Eh, ar fi kaulil jami'. Ini pada pendapat semua ahli tafsir. Pada pendapat semua, ini semua ahli tafsir. Maksudnya, moga-moga Bak -moga, engkau tak tahu barangkali Allah adakan pada perkara itu ini duduk diam-diam dalam lah rumah sama. Ya, sesudah itu Allah telah adakan sesuatu perkara. Yang ini rujuk. Barangkali kalau duduk dan diam, diam, tak keluar rumah tu, tengok balik mungkin jatuh cinta balik semula dan rujuk. Itu itu tujuan sebenar. Banyak orang kan kadang, kadang berkenaan masalah apa cerai ni kan. Dalam masyarakat kita tu utama yang apa ikut apa kursus tak ikut kursus uh, pemberi apa apa pengajar dalam kursus. Dia tak ajar berkenaan masalah cerai yang uh, talak BDI dengan talak talak sunni. Talak BDI mana orang tu kena cerai bini dia dalam cerai yang dia tak sentuh ayat yang datang tu mula-mula datang kan ya ayuhan nabi he nabi idza talaqtumun nisa bila kamu ceraikan wanita bila kamu semua itu orang lelaki ceraikan wanita fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul iddah ceraikanlah mereka ikut iddah mereka dan hitunglah iddah maksud ayat tersebut kita baca dalam hadis bila mana ibnu umar dia ceraikan isteri dia dalam keadaan uh, haid Lepas tu Umar cerita Rasulullah SAW Rasulullah marah Rasulullah kata Muruhu Perintahkan dia Falju ha Rujuk balik Sumal yumsik ha Kemudian dia tahan Mana rujuk balik dan Tunggu Jangan buat apa-apa Kan Hatta Tatuhur Fatahid Datang haid balik Fatatuhur dan Suci Kalau dia nak cerai kat situ Cerai ketika Bersih tak sentuh Nak cerai sangat Cerai bersih tidak Sentuh Bukan cerai dalam keadaan haid sebab pasal benda tu tadi bila saya nak haid tadi masalah uh, apa komplikasi untuk hitungan haid tu akan jadi panjang atau pendek. Sebab kita kita nak kira kan sebab uh, apabila orang tu wanita tu diceraikan dalam haid yang tidak sentuh. Mana kebarangkalian dia mengandung satu payahlah. Macam mana pula tengok boleh mengandung. Iyalah kan tengok mengandung. Dia tengok eh, dia mengandung. Sebab apa tengok? Faham tak? Tak sentuh tu tak tak hubungan lah. Okay. So kalau ada hubungan kalau anda kata mengandung, dia akan prolong. Akan panjang, duduk lagi, kena tanggung. Mulalah start gaduh pula sini dan sebagainya. Tak bagi nafkah, marah pula. okey. Kalau anda kata anda kata dia cerai dengan cara tadi, ketika bersih tak sentuh, keberangkalian tu satu hilang. dan tidak tidak juga menyingkatkan tempoh ataupun memanjangkan tempoh. Apa sebab nak bilang, nak bilang payah. Sebab tu orang kata, وَفَطَلِّكُهُنَّ لِعِدَّتِهِنَّ Nabi kata daripada Ibnu Umar, Uh, Nabi pesan pada Ibn Umar Suruh supaya Pegang isteri dia Maksud dia Tahan jangan lepaskan Dia dah cerai Rujuk Okey tunggu Sampai bersih Lepas tu Haid Lepas tu bersih ha, Lepas tu cerailah Kalau nak sangat Ada orang kata macam Tapi dah jadi second strike Dah apa Bukan nak pun Sibuk apa Kata nak cerai sangat kan ha, Dia cerai dengan keadaan tadi Maksud dia benda berkenaan Dia dah cerai ketika Dalam haid Jatuh Kalau tak jatuh Nabi tak suruh Rujuk Nabi kata rojuk dia balik Dia jatuh lah Tapi benda ni sebenarnya Kalau kita faham Dalam konteks masalah kekeluargaan kan Marah dengan bini kita tak masak uh, makanan ke Ataupun apa apa Dia ambil TV untuk dia cinta cerita Korea manjang Cintu -cintu. <laughs> okay. Katakan kita bengang-bengang kan Bengang dia tak layan kita ke Kalau marah mana pun Katakan baru semalam tidur sebagainya Kita tak boleh lah cerai dia Tunggu dia dia haid Bersih Tak sentuh ah, Baru cerai ketika tu Menjelang Haid Kemudian bersih Hilang dah marah kita Sebenarnya Ratu Peraturan ni tak diketahui Banyak orang tak tahu Dia kan orang muda-muda yang kahwin kan Tak tahu Dia tak Lafaz je Baru tidur tadi Baru tidur semalam Lepas tu dia lafaz kan Benda ni yang Membawa kepada masalah perceraian tu Cepat Dia tak fikir Apa taklah murka Sebab Nabi suruh ibnu Umar Rujuk balik Kalau benda tu kecil Nabi marah. Nabi tak suruh lah dia buat balik. Sebab benda macam ni kan, contohnya macam benda yang dalam agama Islam ni sebenarnya nak membantu untuk memanjangkan tempoh perkahwinan tadi. Kan kadang-kadang benda tu tengah marah-marah kan. Lepas tu bila fikir balik lepas tu menyesal pun ada. Ada banyak yang yang apa yang pelik-pelik. Wei -pelik. jatuh tak, tak tak tiga pun ada. Lepas tu tanya kita penyesalan. Bijak <laughs> perut tu. Silah. Mana? Ada bergegar tak dia? Tak dia sini. Kalau kalau tak ada tak ada sehaluan, nak nak tu kekal buat apa? -apa? Pisahlah. Oh, macam mana takkan nak, nak tu, tengok muka menyampah setiap hari jadi gila buat apa? Kadang-kadang ada cerita jumpa dekat ka kaunseling kan. Kita dah ajar untuk berdamai tak nak. Okey, saya kata sekarang saya ajar cara cerai. cerai. Meh. Saya kata. Sebab, bila saya start cerita kan, yang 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 perempuan tu macam Okey, ustaz dan sukan bercerai. Dah, suruh so, berdamai tak mau. Suruh damai tak mau. So, mau. Patut dah duduk sekali. Patut marah-marah-marah. Dia jadi gila, awak jadi gila. Buat apa? Dalam Islam benda ni masalah, masalah kalau tak boleh selesai, kita bagi bagi solution. Suruh apa suruh ambil. Dia tak nak. Dia siap bersila atas kursi. Aku macam. <laughs> Dia bersila. Saya bersila. Saya fahamlah lah. Dia bersila atas kursi. Kita nasihat-nasihat tak nak. Kita okey sekarang saya ajar cerai-cerai. Saya ajar. Bila ajar saya cerai, ah ha, dah mula dia start. Ah ha, so ustaz ajar saya cerai. Ah ha, dah tak nak tak nak berdamai. Buang masa, duduk-duduk mengamuk, duduk, duduk ngamuk, marah. Betul tengok menyampah-menyampah. Lepas tu datang jumpa ustaz. Apa? Nak so kita sembuh. Ai. Kami tak sembuh ai. Ya. Kalau awak jumpa geng-geng Habib mungkinlah ditunjuk. Ah ha, kan, dia gambar. Ya, kan. Dia boleh lah. Kami tak ada macam tu. Jadi kadang-kadang sampai cerita sikit sebab saya kata sini. Awak nak cerai ni saya ajar awak. Cerai so, dengan dia. Ha, pasal dia kadang salah salah orang perempuan. Kadang, kadang dia pergi masuk mahkamah. Dia ada benda suami dia buat sakiti dia ke cederakan dia ke sebagainya tinggalkan tak bagi nafkah. Dia bukan pergi ke mahkamah minta cerai. Dia patut minta fasakh. Minta fasakh masuk minta per perkahwinan tu dibatalkan oleh mahkamah. Sebab perbuatan suami tadi Kan suami tu dah taklik Hari tu Kalau saya tinggalkan Saya sakiti Semua ada kat situ Dia pergi buat in, Untuk itu eh, Tapi tak geti Ngamuk-ngamuk Hakim enfin, tak faham cakap apa Kita macam faham Cakap apa <am Pisang. gaan> ha. Contohnya lah kan Kita kata pergi Buat fasah Dan hakim akan ada kuasa Untuk lepaskan awak Saya ajar orang tu anyway. ha. Saya kata kau tak nak ny nyampah Nyampah kan? Tak jadi pula. Bila kita bagi tahu cara cerai, tak nak pula. Sayang pula. Tak payah tak payah. Dia macam ni. Kadang-kadang bukan apa. Mungkinlah dengan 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 orang tua macam Chef Sinji ada cara dia cara dia ni sikit. Dengan saya cakap tiga empat kali tak dengan dia cakap. Ah, ha, siaplah. Saya ajarlah. Kan saya pasal saya tengok dekat mahkamah. Ada kes berlaku. Perempuan tu minta cerai. So suami tak datang Siapa nak kan dia Lepas tu bila datang kat mahkamah Dia marah hakim Tuan, tuan ceraikanlah saya Saya bukan suami awak <laughs> Tapi tapi hujung tu Masalah juga Akak tu dia keluar-keluar kan Saya hampir nak ikut dia nak bagi tahu pada dia Hampir saya nak ikut Tapi saya diam kan Tadi dia nak keluar tu dia kata Jadi pelacur lagi mudah dia Cukup <laughs> itu Dia cakap, dia marah sangat lah Allah Allah Tapi pasal salah minta Ini kadang benda macam ni kan dalam Islam awak orang perempuan ni sebenarnya ada hak untuk pisah dengan suami awak mahkamah boleh putuskan cara dia minta fasah ini aku wajah hari ni bagus tak fiat fasah sebab bila fasah dia berkaitan dengan keburukan perangai suami tadi apa dia buat dia ya, si ejek saya ke eh, ya, ejek saya atau dia takutkan saya saya keluar bunyi mandi ha dia kan jadi lah, cerai kata sakit jantung tak actually anything Even kalau suami tu je berpelisiran pergi jumpa-jumpa perempuan kat luar, dia boleh je minta sebab suami tu bahayakan dia dengan penyakit kelamin. Tadi kot TV Sarawak, TVS TV Sarawak eh. Ada ha, keluar berita, bagi saya duduk kat bawah tadi. Dia keluar 86% eh penyakit, penyakit penyakit HIV adalah wanita. 86% HIV punya penghidap adalah wanita. Soalan A Adakah keran dia perlisian atau B mungkin suami dia bawa kat dia? Boleh je. Sekarang kata benda berkenaan, wanita tu boleh kalau suami dia apa, apa LGBT ke, benda kan, gay ke sebagainya kan. Dia boleh je. Minta cerai. Minta fasah. bukan cerai, minta fasah. Kalau minta cerai, suami tu kena lafaz. Pening pala lah, hakim. Tak boleh. Saya tak boleh cerai dengan awak. Tu hakim cerai kan je lah. Mana? Saya bukan suami awak. Ini kata. Betul juga saya pun macam kesian hakim tu. Hakim tu pula tak nak ajar dia cari cerai betul juga. Tapi pasal dia nak ajar. Yeah. Ha. tapi saya ajar ni bukan sebab apa. Kesian tak nak dulu jadi gila. Dia tengok dia menyampah Dia menyampah tu menyampah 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 tak nak menyampa. buat benda. Lupa rumah. Tak ada gegar arasy eh. <laughs> gegar ting masalah. Bergegar arash Apa salah arash nak bergegar sebab awak bercerai? Apa? Ha? Ha, betul pagar? Betul pagar dia betul. Arash Ar, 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 Ar Rahman bandingkan dia tak ada tak ada bandingan dengan apa dengan makhluk yang Allah Taala yang ada dekat, dunia ni. Okay. Jadi kena faham kena faham kan kena benda cini, kan. Macam tadi ayat yang datang kan. Maksud kenapa suruh duduk diam-diam dalam rumah tu lagi? Tujuan dia untuk itu. Supaya boleh rujuk balik. La tadri kau tak tahu la anallaha. Moga-moga Allah Taala yuhrithu ba'da zalika amra. Adakan lepas duduk cerai tadi boleh timbul benda lain Terujuk Dia tengok macam ah, Betul lah sayang balik Dan okey lah Kalau kata -kata, Jadi kata -kata, ada. Kalau ada pemudaratan Pemudaratan Ya Dia boleh lari keluar Contoh oh. macam memang kita, kita Datang-datang setalek kepala dia Datang-datang setalek kepala dia <laughs> Jadi hakim pun kata macam Okey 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 Kena keluar Kalau tak ada sebab alasan ha Perintah mahkamah Dia kena tinggal dalam Baik, mahkamah punya perintah dia kena datang duduk rumah tu yang suami pula ada separuh tu dia lari hotel juga pun ada perangai. Dia cecah bini dia, you tinggal sini. Dia lari hotel. Eh, uh, ilah tunggu bini tu. Kalau tak tengok mata, tang man mana nak sedap nak ini balik. Awak dah tak jumpa, kes tak jumpa ni, bukan kira apa, memang akan putus lah. Kalau tengok-tengok muka, ada kebarangkalian untuk baik semula. Sangat kuat. Betul tu Allah Ta'ala, <laughs> ulang balik kata, La tadari, kau tak tahu. La Allah. Moga-moga Allah Ta'ala Yuhdithu ba'dazalika yuh amra Adakan sesudah perceraian berkenaan Satu perkara Something Yang ni rujuk Tu Mawardi kata Al-Mawardi kata yakni ar-raja'atu Fiqaulil jami'a Rujuk Pada pendapat semua Semua ulama' Faham dengan maksud Amra tu adalah rujuk Okay Empat Dikata Azifatil azifah Ini pada ayat surah An-Najm Ayat limpa tujuh Datang makin dekat lahin dekat. Azifatil Azifah. Azifatil Azifah mendekat lahin dekat. Okey, apa yang dekat tu? Ha okey. Qaul Ibn Atiyah berkata Ibn Atiyah ibaratun an yaumil qiyamati bi ijma' al-mufassirin. -um Ini adalah lah gambaran mengenai hari kiamat dengan kesepakatan semua ahli tafsir. Azifatil Azifah telah dekat yang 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 dekat. Laisa laha minunillahi kashifah. Memang tak ada untuk dia Dia selain Allah Ta'ala penyingkap Mintakan siapa boleh mengelak ha, Itu maksudnya Maksudnya gambaran ni Tentang yang datang tu adalah Bukan mati ha, Kadang, -kadang orang kata mati ke? Tak ha, Mahdi bukan Mahdi ke? Siapa dia kata apa super collider di, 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 apa, digerakkan Maka banyak orang jadi buat jahat Ha apa benda <laughs> okay. Azifatil Azifah eh? ha, Jadi dia, yang dimaksudkan datang tu Bukan Dajjal Bukan Bukan mati di barat. Bukan ini Bukan ini Apa? Kiamat Kiamat itu sendiri Yang dimasukkan dengan Dekatlah yang dekat Semakin dekatlah yang Dekat Telah dekatlah yang dekat okay. Yang kelima Fi qawlihi ta'ala Pada firman Allah ta'ala Dalam surah Al-Baqarah ayat 143 Allah ta'ala yang ditekan Wa ma ja'alnal qiblat allati kunta 'alayha. Nanti akan kami jadikan kiblat yang kau dahulu berada padanya kiblat yang engkau siapa engkau dekat situ qala syankiti berkata imam syankiti rahimahullah al khitab lahu sallallahu alaihi wasallam ijma'an ucapan ini kepada baginda sallallahu alaihi wasallam secara ijma' semuanya kata yang dimasukkan ayat ini anta tu adalah nabi sallallahu alaihi wasallam dengan perasaan pula kan orang lain pula perasaan ha, saya yang dimaksudkan ayat ini macam apa ha, ka Yasin wal Quranil Hakim innaka ka, ka tu ka tu ka lah <laughs> suka hati dia je ya contoh ni contoh, contoh jadi macam macam kalau kita fahamkan uh, memang bomir dalam Al-Quran kan bila Allah tujukan pada siapa yang kat sini ditujukan kepada Nabi SAW tu so, yang yang dimasukkan kiblat yang Nabi berada pada dahulu adalah Baitul Maqdis sebelum dialihkan kepada Kaabah Al-Musharrafah okey alhamdulillah kita habis tu wallahu a'lam Laisa laha min dunillahi al-kashifah. Oh, ya ada dengar kan? Dia dia orang baca apa ni? Apa ni? Dia buat apa? Ya? La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah. Tak tahu tak ta ingat chorus dia. Laisa laha min dunillahi ah. ah. Jalan Allah ma fi qalbi ghairullah. Tak ada, tak ada lain-lain. Lain-lain. Saya -lain. biasa duduk ikan anak, anak saudara tu. Tak ada, tak betul, tak betul. <laughs> eh, Ricky ni kita hafal kot. Arkam punya, arkam punya geset tu lunyai kot. Sampai hilang suara. Dia ulang, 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 ulang dengar. Ya eh, apa ni kasyifahnya. Apa yang dia Laisalah salah min dunillah kasyifah. So dia kepada siapa? Ha tu balik pada apa? Kalau ha tu balik pada kiamat. Jadi ialah kita faham. Azifatil Azifah. Azifatil Azifah dikembali kepada kiamat tu. Lepas tu apa sekaitan dengan kisah cerita dia orang? Tak faham juga dia ni. Ya. Yeah. Oh, kan. Masa dalam ayat tu dia kata dia kata kalau kita ambil ni kan, telah hampir datang saat yang dekat itu. Mana telah dekatlah yang dekat. Lepas tu ayat berikutnya Laisalaha min dunillahi kashifa tak ada siapa selain Allah Taala baginya untuk menghapuskan huru hara kiamat of it uh, from those beside Allah there's no remover nobody can remove it tu so, dia orang apa ke nak sikap kasyaf ni kot tiada untuknya daripada ah ya mungkin kot dia masukkan hijab bukan hijab bukan hijab hijab apa benda dah wallah tak boleh lah masuk dia apa dia sama macam gis tak wizah batas tu batas ayat tu untuk sebut nabi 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 uh, Hud tegur kaum dia bila kamu genggam tangan kamu genggam tangan dalam keadaan bengis datang kawan ni pergi baca tumbuk orang seorang letak kat lutut wa iza batashtum batashun jabari tepuk lutut tak masa ada seorang tu wa iza batashtum batashun tum jabari tumbuk orang pun ada juga bukan kaitan dia ngaruk je ni ni macam jumpa anjing anjing lah jumpa anjing tiba-tiba apa bagi salam dengan nama Kitmir pun ada. Pada Kitmir dan Quran selaput kering pada apa? Pada pada buah tamar tu. Demi Kitmir. dibantai Kitmir anjing asal berkafi. Batu tak pergi tabat siada abil Nabi watap Tap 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 dia bukan tu. Ah ni ngagut semua. Tak bukan ajaran bukan ajaran Rasulullah Sallam. Dia bukan bukan ni, bukan sangat jelaslah bukan bukan tak ada kaitan pun sebenarnya. Allah tak tahu tak tahu apa jadi. Yang lain. Benda. Apa? Okay Okay Bila seorang dia Macam ni lelaki masuk Islam Isteri tak masuk Islam Ikut kita punya peraturan dan undang-undang Berpisah yang besar Dia, dia balik balik pada asal uh, Firman Ta'ala dan al Mumtahanah Orang tak nyatakan uh, Tentang tajuk wanita beriman Tapi masuk juga lelaki kat sini uh, Pada tajuk Terutama kalau dia kata dia, dia buka, Terutama kalau sekiranya Uh, perempuan tu yang perempuan tu eh perempuan, apa, apa lelaki tu apa uh, lelaki tu yang yang tukar agama ha uh, okey jap dia kata ni uh, kunna hillu Okay, surah Mumtahana ayat yang ke-10 Ia ya, ya Dalam ayat berkenaan Allah nyatakan tentang wanita-wanita beriman Lahunna hillul lahum Tidak mereka halal bagi mereka itu lelaki-lelaki yang musyrik Walahum yahilluna lahun Tak juga mereka yang musyrik tadi halal untuk wanita beriman Dia ada side lah, maksudnya dua pihak tadi tak boleh bersama dah dan, walaupun kita dengar macam Dr. Soekarno-Karadawi uh, Hafizahullah Dia ada fatwa lain Bagi negeri yang minoriti Muslim uh, Minoriti Muslim Macam Jodoh Macam katakanlah Kalau dia contoh wanita tu nak masuk Islam Kalau dia masuk Islam Dia punya kehidupan dia masalah Tempat tinggal tak ada Ini tak ada, ini tak ada So soalan dia boleh tak ada Masuk Islam tapi kekal duduk dengan suami uh, yang bukan Islam tadi uh, Dr. soekarno qadawi sebut untuk negara macam tu dia boleh jadi muslimah yang berdosa banding kafir yang tak berdosa. Kan? Dia boleh jadi kafir yang tak berdosa. Tapi negara tu tapi ada yang separuh separuh ulama berkeras kata wanita tu kena pindah negara lah. Tapi bila wanita tu pindah negara ke negara-negara apa Islam orang ramai, dia tiba, tiba diabaikan juga ada juga macam tu. Ha, tak boleh juga. So yang kalau minoriti tak jadi lainlah tapi kalau negara orang Islam ramai tak minta halal lah. Kalau seseorang masuk Islam maka ayat surah Muntahanah ayat ke-10 tak halal mereka untuk bersama lagi kisah uh, dahulunya uh, Zainab anak Nabi dengan Abu As benda tersebut uh, sebagi, uh kata jemhur para ulama kata dia telah dimansuhkan dimansuhkan dengan hukum ayat surah mutahanah sebab dahulunya menantu Nabi Abu As tak masuk Islam anak Nabi Zainab muslimah tapi dia tinggal di Mekah lepas tu bila mana uh, Abu As tertawan dalam perang Badar Ini dia hantar kalung mak dia Kalung Khadijah. Nabi tengok Nabi kenal. Nabi kata dengan Abu as engkau boleh lepas tapi dengan syarat hantar Zainab ke sini. So dia hantar exchange. Bila lepas tu Abu as masuk Islam, datang ke Madinah, tak lama tu Zainab meninggal. Ha tu ada kisah tu lah. Jadi kat situ tak ada akad baru. Tak ada akad nikah baru sebagainya. Dia antara ha, ah tak ada. Kalau mereka tak bercerai kan. Ha, kalau suami tu masuk, kemudian tak lama isteri tu masuk. Tidak disuruh untuk akad baru. Ya. Yeah. Unless wanita tu kahwin lain sebagainya, maka dia nak kahwin bersama akad barulah. Okey. Apa tajuk? Kau itu kau cakap tinggi ke duk rekaan? <laughs> Okey, baik. Okey, berkenaan dengan apa dalam bilik. Saya memang nak tulis tapi saya macam kan, tak panjang pun sebenarnya. Tajuk dia satu je. Bila kita masuk dalam bilik tu, apa yang daripada kumpulan uh, tarekat Ba'alawi. Saya tak nak panggil Habib, ya. Eh? Tarekat Ba'alawi uh, masuk dalam tu. Dia sebenarnya uh, tak puas hati. Uh, dengan penjelasan yang kita buat pada hari tersebut. Dia tak puas hati. Tadi bukan masalah benda tu tak berlaku. Bukan tawar kubur tak berlaku, batu nisan uh, minta pada orang kubur tu tak berlaku tak? Semua berlaku. Cuma dia cuba nak defend nak pertahankan perbuatan dia tadi tak salah. Mana dia minta perang mati tu dia kata benda ni khilaf. Selagi mana ada dia punya hujah dia A1 selagi mana ada ulama kata boleh maka kita boleh nak tolak. Sampai saya kata kalau ulama engkau nak ikut ulama tu ikutlah aku ikut ulama yang tak ikut. Betul marah. dia kata tapi benda tadi engkau mengkafirkan. Saya rasa Ustaz Abu Mubarak dah terangkut semalam tentang masalah kafir tu Saya jawab dah sebenarnya Tapi saya jawab dengan sen senyum Bukan tak boleh jawab Sebab kita dah bantai dia dekat dalam Dewan ni lama Sampai dalam tu Dia pun duduk dalam, dari pagi sampai ke petang Dia puasa Tak sampai hati kot Macam kita dah dunia Dah pukul orang tu teruk, teruk Lepas tu datang kita pijak-pijak pula Tak elok lah kan Adabnya Saya senyum sepanjang Dia cakap tu bukan pasal tak boleh jawab Kita tak nak Tinggi suara Tak nak sekian Dia dah tinggi suara dah ujung tu dia kata, kau duduk di sini Nak belajar, aku ajar kau Dia kata Saya kata saya Kau kata, siapa nak ajar aku <laughs> Kita senyum lagi lah Bukannya kita berkeras So saya kata, kalau nak sangat Buat diskusi lain Kita bagi masa pada dia Untuk bersiap sedia sebagainya Dan masuk dalam Tak payah dia nak, nak ilzamkan kita so, Paksa kita ikut cakap dia Bagaimana Benda ni bukan benda baru Benda lama dah Dia pun beramal dengan macam tu Cuma dia kata Perbuatan dia tadi Ada khilaf ada ulama kata boleh. Dan masuklah pada tajuk hadis yang dikatakan sahih tu kan. The only hadis yang dipakai untuk berdalilkan bahawa boleh minta pada orang mati. Saya dia kata kau orang samakan kami dengan orang musyrik. Saya kata orang Cina buat macam tu. Nak macam mana? Dia sembah orang Melayu. Oh tapi di kafe. Kita kata perbuatan itu. Lepas tu dia masuk. Kalau perbuatan tu kau kafe kan? Kami. Saya kata kalau kafe perbuatan tak boleh di kafe orang. Sebab Kan Nabi SAW Ini saya sebut tapi dia, dia lari ya, Nabi SAW pernah sebut Kepada para sahabat Bila mana uh, Dua orang dalam perjalanan nak pergi perang uh, Kata saya perang Bani Quraizah So dia minta Nabi SAW buatkan mereka Zata Anwat, pokok untuk gantung pedang Orang musyrikin buat macam tu Untuk Konon dapat power, aura Pedang tu nanti masuk pedang perang nanti ada power. So, orang minta Nabi buat untuk kami zat anwat macam dia orang ada zat anwat. Batu Nabi kata subhanallah. Nabi terkejut. Bukan subhanallah macam bagusnya tak. Subhanallah terkejut. Nabi kata ini sebiji apa yang Bani Israel cakap kepada Musa. Berlepas dia lintas lautan. Lintas lautan surah Araf. Ayat jap. Ah uh, surah Al-A'raf 138. Al-A'raf 138. Apa yang dikatakan okay, bila Allah lintaskan Bani Israel lintas lautan sampai seberang dua nampak dua orang sampai berhala. Dua orang cakap pada Musa, "Ij'al lana ilahan kama lahum alihah, Eh Musa buat untuk kami Tuhan macam orang Tuhan. Musa tak cakap pada kaum dia, "Kau dah kafir." Tapi soalan, kata-kata tu kufur tak? Kufur lah. Takkan tak kufur pula? Buat untuk kami Tuhan macam diorang ada Tuhan Yang ini para sahabat tiru kata-kata orang-orang musyrikin Kan tak serupa pula Tapi Nabi kata diorang kafir So syahadah balik Tak ada So relax lah oh, Masalah ada Perbuatan itu kufur Minta orang mati Ustaz Syed Azwan tanya Habis tu boleh lah Aku minta Ya Rasulullah aku sakit tolong aku Boleh? Dia kata Boleh? Betul Dengan syarat dengan syarat Apa syarat dia? Ha, kena tahu yang menyebabkan semua sekali adalah Allah Ta'ala Ini dalam Asyairah Punca yang anda dengar Boleh jumpa bomoh Boleh jumpa setan pun tak apa Asalkan anda kata Yang buat ni semua sekali ha, ini, ini ini benda yang kita kata Merosakkan masyarakat Kita nak Dia kata kenapa buat dedah pada orang awam Kita nak ajar orang awam lah Jangan ikut perangai, perangai tak senonoh orang Benda ni terang-terangan rosak. Kenapa nak suruh bagi orang awam ikut? Orang awam ikut ajaran yang betul. Yang cukup dengan Nabi punya ajaran. Sebab dia kata, dia, dia, dia tak nak apa, dia, dia kata isi khasah tu dengan tawasul sama. Saya kata, beza kan? Isi khasah dengan tawasul, orang kata sama. Tak ada masalah, sama je. Ha, saya kata, tu sebab cadangan yang disebut pada hari tu, sebelum kita keluar, dia kata nak buat tajuk uh, tawasul, atau isi khasah. Saya kata, okey. Nak buat silakan Ajaklah kami Kami datang lah. Nak buat kat sini Kita buat tak ada masalah lah. ha, ha. Apa dia? Ha, tak apa Tak kisah benda tu Dan Yang pentingnya macam ni cerita dia Dia nak buat Tajuk bagi tahu Tapi kita kan buat lah. Cik RG Minta kita kerja Sebagainya tak payah Ngarut Sewil lah ha, Ada Dia buat dengan orang Minta macam tu Lepas tu pun dia Gulik-gulik ha, Apa ngok-ngik kan? Benda macam ni Benda macam ni kan Benda macam ni Dia adalah masalah akidah salah makan minum air pun susu basi ke apa eh sebenarnya tak apa sakit perut je salah bang akidah ni tak boleh selamat dah awak gamble kan awak pertaruhkan akidah masyarakat dengan orang macam ni dan kita sekarang ni memang nampak gelombang lepas naksyah bandi Okay mata buat tujuh pula masuk semua nanti akan datang arkam pun akan cuba untuk justify dia punya kumpulan semua akan ini balik pada asas semua orang-orang jabatan agama Islam anda semua bertanggungjawab di atas perkara ni Menteri Agama ke Menteri Menteri Agama ke Semua sekali Mufti-mufti Kita semua ni tanggungjawab Kalau anda semua tak nak buat kerja Tak apa kami buat kerja Tak nak lawan tak apa kami lawan Kami sekat lah Jangan sekat lah kami Itu tajuk asal dia Kalau awak tak nak lawan Kerana ada politik punya masuk Diorang ahli politik tak kacau kami InsyaAllah Nak buat apa kami kan makcik makan dengan orang. Kalau awak semua boleh Kata adalah masalah politik tadi Kami tak ada masalah politik kami cakap je. Sebab benda ni bahaya. So balik pada asal dia bukan masalah dinafikan kita kata. Ada orang kata fitnah. Tak fitnah eh. Kami tak tahu pun. Semua apa yang dibuat tu memang dibuat. Cuma dia orang kata tak salah kami buat. Cuba tunjuk apa buat upacara tunjuk depan orang apa orang buat. Bila kita terjemahkan apa yang dia buat, dia start kelam kabut. Kita tunjukkan apa dia buat, bukan kita, kita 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 cakap sendiri. Kita tunjuk video dia buat apa. Apa dilafaz pada orang mati. Benda tu bukan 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 pelik pun. Cuma kat situ yang saya perasan lah dia cuba nak te tekankan pertama dia cuba diskredit uh, uh, Syekh Ahmad Hasan Muallim pengarang kitab Kuburiah fil Yaman. Dia kata orang ni ada kaitan dengan Juhaiman dan sebagainya. Ini ada sekian-sekian. Problem dia, tesis Kuburiah fil Yaman tu tesis master. Tesis universiti. So dia bukan bermasalah masalah penulis tu. Awak tak setuju jawab saya akademik. Sebab buku tu Al-Tulisan Akademik Bahkan uh, di, di, diberikan ucap kata-kata uh, aluan Oleh guru kami Syekh Muhammad bin Ismail Al-Imrani Rahimahullah uh, Pertimbangan Mufti Yaman Berikan kata-kata aluan So balik pada asal tak puas hati buku tu tuasa bincang masalah penulis dia Dia keluarkan penulis tak percayalah Penulis ni adalah inilah itulah itulah Macam-macam dia keluarkan Secondly uh, Dia sebut berkenaan masalah apa uh, Ya telah macam masalah, masalah masalah apa masalah ada ulama kata boleh maka semua boleh buat. So saya kata kalau situ tak usah bincang nak bincang buat apa? Dia nak kita hormat benda sebut. Nak hormat buat apa? Benda tu bertentangan dengan akidah. Kan? Kita disuruh minta wa iza sa'al tafas alillah. Ini hadis sahih. Bila kau minta minta pada Allah. Wa iza sta'an tafas ta'in billah. Bila kau nak minta tolong minta tolong pada Allah Taala. Kenapa lari daripada hadis yang sahih pergi pada hadis yang tak pasti Kenapa agama dibina di atas Tak pasti Yang peliknya kadang-kadang geng, geng Asyairah ni Dia kata kami tak terima Hadis Ahad Dalam masalah akidah Ni boleh pula Percaya tentang minta pada orang mati Boleh pula bagi hadis Ahad Yang tak suhaikh Itu cerita dia Yang tak suhaikh pula Apa pun masalah dia So bagi, bagi kami Macam hadis tersebut Dalam bilik tu Pasal saya rasa macam tak, tak sampai hati sebenarnya Nak teruskan apa, apa, apa Panggil apa Hujah lagi dia dalam tu Dari pagi sampai ke petang dia datang kot Kita pun dah, bercakap dekat 4 jam juga Kalau tak rasa juga kita rasa macam Nantilah saya kata nanti Buat Kita buat lain Sentiasa dia macam nak sambung lagi Kita kita buat lain Cuma bila Ustaz Abu Barok masuk tu Dia jadi lain lah Saya setakat ni boleh lagi Kalau orang tu duduk-duduk Sembang-sembang Sengih-sengih lah ha, Ustaz Abu Mubarak dah, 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 angkat kening <laughs> ha. Jadi tajuk dia memang bukan, bukan masalah kita tu rumah apa-apa Benda tu memang berlaku Apa dia buat memang dia buat Cuma dia orang nak kata tak salah Itu je Kalau perjumpaan nanti pun tajuk dia dia nak kata Isteri minta tolong pada orang mati tu boleh Kalau dia kata menyerupakan dengan orang musyrik Seriously orang Cina sembah Melayu Minta benda sama Ah ha, Tok Haji lah Tokong Haji Adullah Dekat Kepung ada Tokong Haji Adullah Memang Pakai singlet pakai kopiah Pakai berikat Diorang pun ikut belakang Tak ada memang pasal orang sembah Orang soleh Orang baik So apa beza dia Dengan Perbuatan kita minta pada wali Saya cakap juga lah Saya kata minta, dia boleh minta pada wali Yang mati Minta pada malaikat yang hidup Malaikat yang hidup sebelah kita ni Naik turun-naik turun dengan amal kita Minta lah sebelah tak nak pula. Kalau dan kalau nak pakai juga Nabi Isa alaihi salam naik diangkat Allah Taala jasad dan roh dua-dua sekali. Kan pasal tak ni tak tak wan. Jangan rasa macam ni apa benda ni. Oh, semua macam terkejut. Okey. dia kata minta pada lah dan orang Kristian minta pada tak salah lah. Dia tak kata oh ya Allah, dia kata oh Jesus. So macam mana? Dia kata yo ya oh Allah, tak kata oh Allah. Oh God, tak. Dia kata Isa, disebut Isa. Tapi problem dia dalam konteks Asy'ariyah, selagi mana anda intikodkan Allah yang gerakkan segalanya, minta setan pun tak apa. Tu problem dia. Tu yang anda dengar. Yang yang kes apa? Kes yang apa? Apa apa uh, ustaz dari Kelantan tu kata jumpa bomoh. Apa salah dia? Apa salah betul? Bagi dia Allah tak lain gerakkan. Dalam dalam bilik tu juga timbul lah tajuk Dia sebut nama Ustaz Muhaizat Dia kata, oh, saya aku lawan Muhaizat tentang Ibn Arabi oh, Ni pun lawan, lawan kan? Lepas tu dia katakan lah, kerana Muhaizat seorang ke rosak semua Problem dia, eh, dengar eh, problem dia Semua uh, Panggil apa, keramat-keramat Karamah-karamah Yang Muhaizat cerita Tentang selak langsir ya, yeah? Ayam kokok keluar Ayam kisah-kisah ini Semua tu adalah keramat atau karamah wali-wali hadramaut. Buka dalam kitab Badul Majhud tentang apa tentang tajuk ziarah kubur Nabi Hud tu, semua ada kat situ. Ni cakap apa? So bila sembang kita kita ada dia kata bab ni. Kita habis cerita lagi. Lepas cuma hari tu tak sampai hati. Kita orang tahu rumah kita kan. Nak jerit-jerit kat orang tu tak sampai hati. Dan kita duduk bawah bukan duduk atas pun. Ada orang kata macam oh dia telah duduk bawah kerana sekian-sekian. Kita duduk bawah agak. Dia duduk atas kerusi tak ada benda pun. Tak ada pun angkat negeri ke sini. Relaxlah. Ha. Kan? Bab-bab benda-benda apa benda-benda golek-golek ni kita orang biasa buat lagi. Lagi teruk daripada orang lain sibuk buat. so tak usah kira bab mengenai tajuk tersebut. So kalau keseluruhan dia kita kata tak puas hati panggil buat muzakarah. Kita buat. Yang hari tu dia, dia dia prolong sebab tu Dia sibuk nak hujah lagi Cuma hujung tu dia, dia agak marah agak lah Dia kata Bawa sini Dia kata kau nak belajar aku Aku ajar kau sini dia, Duduk sini Saya macam pandang muka dia Alamak kan? Dia start cakap macam tu ah, Tak boleh lah Kalau orang tu rasa dia lagi tinggi dia orang Itu bukan tawadok Bukan ketiga tu Tak tawadok lah Bila orang tu kata Kau nak belajar aku Datang kau duduk sini Tapi kena Tak boleh lah kan? Kita pasal Saya tak pernah belajar dengan dia dan saya ada guru Yang lagi hebat daripada dia Buat apa saya, saya, saya ambil dia sebagai guru saya Nak belajar apa Banyak benda lah yang pelik-pelik Antara yang dia suka untuk apa Cari definisi Dia cakap definisi ibadah Definisi, definisi sekian Betul lah Kalau dia kata guru pelik Nak ambil guru buat apa Disiplin tu kena ada lah Jangan kita ambil guru Lepas tu kemudian last kali kita discredit guru kita Ambil, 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 lepas tu dia seredit Tahzir guru sendiri, ha, tu sewe nama dia Jangan ambil, lepas tu nak duduk dengan orang Perhatikan dulu kan? Jangan, Sabar sikit Kadang-kadang kita ni kan Tak tahulah, tak tahulah Kadang-kadang dia tengok kan Kadang-kadang Abu Talha pun kena uh, Ter Terkena, Maksud dia, kita ambil-ambil orang Lepas tu, satu masa tu, apa hal orang macam ni ha, Macam tu lah, semua, semua itu tak boleh buat apa Pasal kita, ini. kita, kita kita rasa dia bagus tapi tiba -tiba dia tiba jadi pelik. itu ha, tak boleh cakap apa. Kadang-kadang kita nak ambil kan nak angkat seorang tu fikir lama sikit. Okey? Baik. Okey? Jelas eh? Am dia. Okey baik. Uh, tentang hari Arafah. Hari Arafah tidak kira masalah waktu serentak dengan orang sana. Macam bila kita kiam Ramadhan Kiam Ramadhan kita bukan tunggu orang di Mekah kiam baru kita kiam Dia ikut waktu negeri masing-masing Khilaf yang timbul masalah Tentang masalah-masalah hari Arafah tu Kes puasa je Yang sebenarnya Kes puasa Puasa hari Arafah tu nak ikut-ikut mana Ikut zaman Macam Ustaz apa, Abdullah Yassin terangkan Dia zaman atau makan Nama Arafah tu bersempena dengan masa atau tempat. Kalau bersempena dengan masa, 9 Zul Hijjah. Kalau bersempena dengan tempat, Arafah tu. 9 Zul Hijjah di sana. So khilaf dekat situ masalah yang timbul. Sebab sebab apa masalah apa peletakan boleh tak tengok anak bulan. Kita kat Malaysia ni sebenarnya, 30 tahun lepas merdeka, kita pegang apa Saudi cakap, kita ikut. 1963, 1963 kita ikut je. Lepas tu tahun 94 kita start tengok sendiri. Lepas tu dapat pula orang-orang orang yang apa macam kata kita ni apa ada kedaulatan dan sebagainya kita tengok sendiri dah start. Zaman Tun Abdullah Badawi kita uh, memang asing terus. Lepas tu zaman Tun Najib, eh, anak tentu Najib kita apa kita kita di sama. Sebab dengan Saudi, dalam PH gaduh dengan Saudi. Baik balik Ha, itu itu kadang-kadang pelik kita lah. Di, tapi masalahnya, saya ulang eh. Memang kerajaan mempunyai hak dalam menentukan raya, raya eh. Berdasarkan kepada dua cara tadi lah. Sama ada dia dengar orang cerita kata nampak 6 bulan dia ambil. Ataupun dia tengok sendiri tak nampak dia cukup dengan 30 hari. Yang eh, boleh kerajaan buat macam tu. Macam Nabi SAW ketika mana dia tengok anak bulan tak nampak. Lepas tu, seorang badui nampak. Dia kata Rasulullah Muhammad aku nampak anak bulan. Nabi katakan para sahabat puasa. So, dia puasa lah Dia puasa lah Menunggu Okay uh, apa nanti apa jadi dia, apa dia, dia, dia punya apa dia punya uh, Nabi SAW terus suruh para sahabat dan para sahabat dengar arahan Nabi SAW Nabi tak nampak sendiri sahabat tak nampak sendiri tapi siapa nampak Badui tadi Faham so basically boleh je kita ambil orang punya penyaksian so kerajaan Malaysia boleh je ambil penyaksian orang yang nampak Lepas tu kalau dia kata yang apa yang pihak satu lagi pun apa dia kata kalau dia, dia, dia nak tengok sendiri dan tak nampak teruskan 30 macam zaman zaman Ibnu Abbas radhiyallahu anhu uh, bercakap pada Quraib dan hadis suami Muslim. Pun sama juga boleh juga. Cuma baru ni yang saya perasan kan tajuk yang masalah anak bulan ni dia tajuk dia cerita je ni kalau timur nampak barat confirm nampak. Memang pasal bulan akan makin besar. Tapi kalau barat nampak, timur tak semesti nampak dah. Ha, nak dah, dah nampak. Sebab bulan tu ada. Okey. Tapi dekat mana dia mula muncul? Adakah ke, dekat Jepun ataupun dekat tanah Arab atau kat Afrika? Dia dia dia, dia, dia muncul dekat mana? Anak bulan tu. Ha, kat situ masalah khilaf dia. Sebab kalau orang timur nampak, confirm barat nampak. Tapi kalau orang barat nampak, tak semesti timur nampak dia mungkin esok punya. Ha itu tajuk asal yang menjadikan sebab kenapa orang uh, diorang uh, berpendapat untuk tak perlu tunggu. Uh, tak perlu teng tengok orang-orang timur, orang barat punya uh, penglihatan. Kalau timur nampak confirm barat akan nampak. Alasan dia sebab kita tak tahu di mana munculnya. Dekat India ke mula naik, mula nampak atau dekat dekat Jepun ke mula nampak kita tak tahu. Ha sebab tu kenapa tajuk tu timbul. Tapi kita kebiasaannya di Malaysia kita tak nampak sebab ada awan Bukan sebab tak nampak garis tu Tak nampak sebab Ada awan Itu contohlah So kalau tak nampak kita boleh je dengar orang lain kata Nampak So basically itu yang yang sebenar masalah dia Raya tetap kena ikut kerajaan Raya ikut kerajaan Ini memang ada asal daripada Ansharul Anha Dia tegur berkenaan perkara ni Tapi saya tak sempat nak, nak, nak terjemahkan Okay baik Uh, ni cik pernah sebut apa? Baca semua Oh. Okey baik. Hari kat sini ada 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 satu apa satu apa uh, promosi untuk infak Madrasah Darul Hikmah uh, Madrasah Darul Hikmah uh, Kemaman Terengganu okey. Ah uh, sesiapa yang ingin untuk menyalurkan sumbangan dan infak pembangunan dan pengurusan uh, boleh untuk uh, nanti a uh, ke sebut ni. Tunjuk boleh? Ah, tunjuk ha, ah, Saya tunjuk eh ah, Ini pengasas dia adalah Ustaz Syed Azwan Syed, Syed uh, Muhammad Azwan Bin Yahya okay? ha, ah, Dia dia di antara pengasas uh, tempat ni lah Yang sampai sekarang uh, Sangat aktif Menghantar pelajar Ke Yaman Setiap tahun dia hantar pelajar ke Yaman ha, ah, Tahun ni pergi Tahun lepas pergi Tahun lepas pergi Siap bawa oleh COVID lagi Dia kena COVID Serius dia kena COVID sampai ke last sekali kan Orang Yaman rupanya dia pergi hospital yang Orang Yaman tak ada, tak percaya COVID Oksigen tank kena beli sendiri Serius? Dia cerita balik pengalaman kan Orang sana tak percaya dia, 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 dia dah, dah, dah collapse lah ha, Tapi kat sana ada orang yang, apa, yang style apa Tak percaya lah, tak ada ni COVID tak ada Ambil kau, dia memang dia kena beli sendiri Beli sendiri apa, apa uh, Ni lah, oksigen dan sebagainya hospital biayaan sendiri lumat tak ada tak ada sebarang ni okey baik jadi ni siapa-siapa yang nak menyumbang sebagainya untuk pembangunan aa, dan pengurusan aa, dan pembangunan pengurusan aa, bolehlah apa berbuat aa, seperti dalam aa, gambar yang kita tunjukkan tadi ini ha, untuk apa supaya apa supaya apa uh, di, dia sepatutnya sebut benda ni tapi pasal hari tu sibuk aa, tentang tajuk apa tarekat ba'alawi maka dia lupa untuk terangkan jadi kita saya tolong terangkan ya eh. Ini untuk tempat sekolah aa, beliau yang beliau memang tiap-tiap tahun aktif menghantar pelajar ke Hadramaut. Bukan ke tempat uh, yang buat bid'ah ah, tapi ke tempat tempat uh, yang, yang apa yang apa yang apa, mengikut, uh, manhaj salaf. Bahkan dia dia, dia bahkan dia, dia dia pergi semua tempat yang mengajar mengikut sunnah. Untuk siapa-siapa dia apa kepada universiti dan sebagainya. so ini ini siapa-siapa yang nak memanjangkan uh, apa kebajikan dan sebagainya Bolehlah berbuat demikian. Oke okay, baik wallahu alam kita berhenti sini. Selepas kita sambung kemudian. Uh, dan apa uh, besok lusa uh, lah untuk apa masih lagi kita dalam 10 awal Zulhijjah uh, jangan lupa uh, untuk teruskan lagi ibadat kerana inilah musim ibadat yang terbaik wallahu alam wasallallahu ala muhammadin salam alhamdulillah alamin subhanallahi wa bihamdihi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh